Vijay Antony, Hits and Flops, All Movies List. 1. Nakili, Super Hit. 2. Dr. Salim, Super Hit. 3. India Pakistan, Average. 4. Bichagadu, Blockbuster. 5. Betaludu, Average. 6. Yaman, Average. 7. Indrasena, Average. 8. Kasi, Flop. 9. Roshagadu, Semi Hit. 10. Killer, Hit. 11. Vijay Raghavan, Flop. 12. Tamilarasam, Flop. 13. Bichagadu, Hit. Aagutha Nadustundi Cinema.